unboxing ini dulu. Ini yang kotak nih guys. Yang kotak ini pasti dapat bot box, pasti bot box. Ya itu. Ah, Wah, ya kan betul. Ya, dapat bot box. Oh, ini apa ya? Kasihan dia lagi sakit guys. Satu lagi. Aku dapat apa tadi bilang? Dapat Snakey. Ini pasti Snakey. Kita lihat. Pasti Snakey. Snakey dia mukanya kayak ular kobra tadi ya kan. Snakey guys. Coba. Ya, kan Snakey. lucu. Kakak ini. Halo,